Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan selamat pagi Izinkan saya untuk meneruskan sesi pembentangan pada pagi ini Untuk membentangkan mengenai ancaman spesies asing invasif IAS terhadap tanaman kelapa sawit okay, Sebagai pengenalan, kelapa sawit merupakan satu komoditi Yang telah menyumbang ke, banyak kepada ekonomi negara kita Dan pada tahun lepas, industri sawit telah menyumbang sebanyak 109.39 bilion ringgit dalam sudut ekspor dan uh, kawasan bertanam pada tahun 2024 adalah sekitar 5.6 juta hektar. Satu kawasan yang agak besar dan uh, berbahayalah sekiranya diancam oleh uh, prosak-prosak dan penyakit Dan uh, keleserian uh, industri sawit ini sekarang telah diancam oleh perubahan iklim dan juga serangan uh, prosak dan penyakit sawit lah Okey, uh, dari sudut uh, pengkelasan spesies asing invasif ini, kita kategorikan kepada tiga bahagian iaitu serangga perosak sebanyak 18 spesies, uh, penyakit 8 spesies dan daripada rumpai 2 spesies. Uh, next. Okey, uh, pada kali ini saya akan bentangkan mengenai serangga perosak yang merupakan uh, kepakaran saya lah. Okey, jadi uh, seperti juga pembentang-pembentang sebelum ini, uh, perosak IS yang telah hadir pada kelapa sawit juga merupakan daripada kumbang palma merah Rancoferis ferigenus dan juga kumbang badak haplotik guam Oritus dan seterusnya saya nak share juga, saya nak kongsi juga sebagai makluman mengenai serangga-serangga yang masih lagi tidak hadir di kawasan kelapa sawit namun untuk um, peningkatan kefahamanlah mengenai apa yang Sebenarnya disenaraikan sebagai uh, proses di kawasan kelapa sawit tetapi di luar negara Sebagai contoh kita ada uh, serangga pemakan daun Sama seperti ulat bungkus tapi daripada spesies yang berbeza Iaitu spesies dana ferva, dana catinatus dan dana metallica Dan uh, spesies ini dia bukan sahaja merusakkan uh, pokok kita Tetapi dia juga mempunyai duri sengatan yang boleh menyebabkan rengsa kepada uh, manusia Okay selanjutnya kita ada juga gumpang pada Afrika daripada dua spesies yang berbeza ni dan juga kita ada juga um, uh, benah daripada spesies Mindus crudus uh, yang warna kuning macam lalang tu kan uh, itu masalahnya sebahagian juga daripada serangga prosaes ni dia adalah uh, vektor pembawa penyakit sebagai contoh Mindus crudus ni dia membawa penyakit uh, lethal yellowing ataupun uh, penyakit kuning uh, maut Okey seterusnya. Okey yang uh, yang ini adalah uh, daripada kumpulan pentatomik daripada species uh, daripada genus links dan uh, serangga ini merupakan serangga pembawa penyakit a uh, layu mengejut ataupun sudden wilt disease. Ini okay, seterusnya. Okey yang ini adalah kumpulan weevil dan uh, kesemua species ini adalah serangga pembawa penyakit uh, red ring disease ataupun a uh, penyakit cincin merah. Ini okay, seterusnya dan uh, kumpulan terakhir ini adalah kumpulan serangga perosak yang membawa penyakit uh, leaf spot uh, a Jadi kalau nampak uh, di kawasan uh, kebun tuan-tuan puan, puan boleh maklumkanlah kepada otoriti kita. Okey seterusnya. Okey, um memandangkan tadi uh, pembentang yang sebelum ini telah membentangkan secara jelas mengenai morfologi, mengenai simptom serangan, maka saya akan teruskan dengan uh, bagaimana Uh, serangga ini mula dikesan di kawasan kelapa sawit dan juga pengurusan uh, di pihak MPOB lah Okey, pada tahun 2018 uh, untuk kumbang uh, palma merah kita telah menerima satu laporan daripada uh, BBT Kelantan yang menyatakan mereka telah menemui lava dan juga piupa kumbang RPW di kawasan kelapa sawit di Kelantan dan uh, MPOB telah menjalankan pemasangan sensor pintar IO3 yang kami beli daripada pi pihak USA lah dan uh, pada tahun 2019 April 2019 kita telah berjaya menjumpai uh, kehadiran awal RPW ni menggunakan sensor ni tadi dan uh, kita telah menjalankan kawalan suntikan batang di pokok yang terlibatlah. Dan uh, pemantauan masih berterusan daripada tahun 2020 sehingga kini. Yang okay, seterusnya Okey, mungkin ada yang tertanya bagaimana kaedah uh, pengesanan uh, sensor PINTAIO3 ini dijalankan di kawasan kelapa sawit. Okey, um ini adalah pun kata cara uh, infografik ni lah okay. sensor ni akan dipasang pada kawasan pucuk yang mana ia menjadi punca uh, kepada rebakan RPW di kawasan tersebut jadi uh, kita akan letak uh, sensor tu di kawasan pucuk dan kemudian sensor tersebut akan merakam getaran yang dihasilkan oleh serangga termasuklah RPW ni tadi dan kemudian uh, input yang telah dirakam oleh sensor ni tadi akan dihantar kepada sistem pangkalan data di US dan dan uh, Kemudian uh, output akan dipaparkan di aplikasi di telefon pintar kita lah. Jadi kaedah uh, data collection oleh RPW ini dijalankan secara manual menggunakan bluetooth daripada uh, telefon bimbit kita ataupun uh, menggunakan kaedah automatik uh, dia secara jaringan dia dikumpulkan, di collect menggunakan gateway. Okey, seterusnya. Jadi uh, segala aktiviti, segala uh, Sistem pengurusan yang telah jalan ke MPOB ni kita dah wawakan melalui hebahan media Satu di Berita Harian pada tahun 2020 Dan yang keduanya menerusi manuskrip penyelidikan pada tahun 2021 lah okay. Dan uh, kita juga ada menjalankan uh, program pemindahan ilmu bersama bahagian miskriti tumbuhan Kuala Lumpur Pada 20, 29 November 2021 di Ladang Eskort Hulu Bernam Okay seterusnya Okey, uh, saya teruskan dengan Kuma Bada Haplotik Guam. Jadi, uh, kehadiran Kuma Bada Haplotik Guam ini telah mula dilaporkan secara global pada tahun 2017. Dan uh, kajian juga menunjukkan varian ini rintang terhadap kawalan biologi sedia ada iaitu Oritus uh, Nudivirus. Dan uh, serangan dia adalah lebih agresif berbanding Kuma Bada biasa. Dan uh, susulan daripada itu, kita telah menjalankan persimpelan uh, secara besar-besaran di ladang kelapa sawit di seluruh Malaysia dan kita, pada 2023 kita telah berjaya menjumpai kehadiran CRBG uh, di ladang kelapa sawit di Malaysia dan uh, dia dijalankan secara uh, analisis molekular dan uh, susulan daripada penemuan itu uh, MPOP telah berbincang dengan uh, BBT dan bersetuju untuk menubuhkan jawatankuasa teknikal haplotik GUAM yang telah bersidang pada bulan September dan pada tahun yang sama juga kita telah menganjurkan bengkel diagnostik CRBG menggunakan uh, kaedah molekular. Dan mana uh, bengkel ini telah dihadiri oleh uh, BBT Kuala Lumpur, uh, Jabatan Pertanian Sabah dan Jabatan Pertanian Sarawak. Okey seterusnya. Okey ini adalah taburan populasi haplotik guam di kawasan Kelapa Sawit di Malaysia. Di mana negeri yang terlibat adalah Johor, Pahang, Sabah dan Sarawak. Seterusnya. Dan uh, secara tabulationnya ini adalah lokasi-lokasi yang terlibat. Satu di Taitak di Johor, di mana daripada 211 sampel yang kita jumpa, satu positif, lebih kurang 0.5%. Di Pahang, Siong Tai Plantation, satu daripada 34 sampel, lebih kurang 3%. Di Sabah, di stesen MPOB kami sendiri, 108 sampel, semua positif, CRBG dan di Sarawak di stesen kami juga disesang 1 daripada 18 sampel. Jadi total keseluruhan sampel yang telah kami uh, kumpulkan setakat ini adalah 1227 sampel. Okey seterusnya. Jadi apa yang perlu a uh, tuan-tuan puan-puan uh, jalankan sekiranya terdapat simptom-simptom uh, yang berbeza, koma badak yang berbeza daripada sebelum-sebelumnya adalah dengan melaporkannya kepada pihak-pihak berautoriti. Sama ada MPOB ataupun uh, bahagian biosekreti tumbuhan. Dan uh, cadangan kawalan yang kamu boleh uh, suggest memandangkan uh, OIMV virus sedia ada adalah tidak berkesan kepada uh, kumar badak haplotik, guam ini, kita boleh cadangkan uh, agen biologi yang berlainan lah seperti EPF uh, uh, produk ORIX yang telah dikomersialkan. Okay, seterusnya jadi ini saya kongsikan juga sedikit anggaran kerugian sekiranya pemantauan dan kawalan tidak dijalankan ini berdasarkan kajian terdahululah, anggaran kerugian adalah berdasarkan serangan kumpul kom adalah 40 hingga 92% pada tahun pertama tuayan dan 50% pada tahun seterusnya jadi anggaran keluasan bagi kawasan pokok yang muda ataupun belum matang adalah sekitar 546 ribu jadi kerugian uh, buah tanah segar yang boleh didapati adalah ini untuk pekebun kecil lah sekitar 8 tan per hektar kali dengan minimum kerugian 40% dan keluasan jadi kerugian buah tanah segar yang boleh dijangkakan adalah sekitar 1,748,249 juta okay, seterusnya. Ini adalah senarai, senarai rujukan yang saya uh, gunakan untuk hari ini Jadi pihak MPOB telah melancarkan satu biosecurity plan Pada tahun 2018 untuk Malaysian Oil palm Industry Dan akan ada terbitan uh, baru tak lama lagi Dan uh, sekiranya tuan-tuan puan-puan Nak merujuk lebih lanjut apa yang saya cakapkan hari ini Boleh juga pergi ke laman web Sawit Secure Di sana kita ada kumpulkan pelbagai uh, Prosak, penyakit, eksotik Semualah Jadi boleh lawat ke situ juga Apa yang saya bentangkan hari ini ada di situ Okey, uh, okay. Ini, itu sahaja daripada saya. Boleh kontak saya ataupun sekretariat IS. Sekian, terima kasih.